Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bertemu kita di channel Super Analisis Rahil Maryam. Sambil memandu tengah malam, kita pun bincang-bincanglah sedikit tentang isu politik. Sebab sekarang pilihan raya negeri Sabah sedang mau berlangsung. Jadi banyaklah bermunculan penganalisis yang mungkin boleh bersharing sedikit tentang situasi politik terkini di negeri Sabah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, analisis yang saya jalankan ini analisis spontan. Sambil memandu tengah-tengah malam, sambil itu kita pun mengeluarkan pendapat yang wajar tentang situasi terkini. Nah, ini mungkin video pertama dari channel yang baru dibentuk ini. Isu yang pertama yang saya mau bincangkan, seperti mana yang kita perkatakan, di Sabah sekarang ini parti yang memerintah adalah parti warisan. Jadi salah satu modal yang digunakan oleh lawan parti warisan untuk menyerang parti warisan adalah suku atau suku asal presiden parti tersebut, yaitu Ketua Menteri Datuk Seri Shafie Apdal. Ramai yang mengatakan Datuk Seri Shafie Apdal berasal dari Tawi-Tawi, atau mungkin susur galur keturunannya berasal dari selatan Filipina. Maka partinya dicap sebagai parti kapal layar Filipin. Ramai yang beranggapan begitu. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, secara adil, jika kita telusuri, Datuk Seri Shafie Apdal beserta keturunannya semuanya lahir di Sempurna. Pusara nenek moyang Datuk Seri Shafie Apdal ada di tanah Sempurna. Dan Sempurna itu adalah sebahagian daripada negeri Sabah. Jadi kita tidak dapat ragukan bahawa Datuk Seri Shafie Apdal adalah anak Sabah. Kerana kedua ibu bapanya, nenek moyangnya semua berasal dari Sabah. Tidak ada dilahirkan dari selatan Filipina. Hujah yang pertama untuk membuktikan hal ini adalah kedudukan suku Bajau itu sendiri. Memang kita tidak nafikan suku Bajau Pantai Timur ini banyak. Lebih ramai dari segi jumlah berbanding dengan Bajau Pantai Barat. Bajau Pantai Barat cuma konsentrasinya ada di daerah-daerah di utara, di Kudat, menelusur ke Kota Belud, sampai ke Tuaran, dan mungkin daerah terakhir di Pantai Barat yang memiliki Bajau Pantai Barat adalah Papar, sampai sedikit di Bungawan, di Kinarut dan di Bungawan. Nah, sedangkan Bajau Pantai Timur ada di 3 negara. Pertama di Malaysia, meliputi daerah daripada utara di Kudat sehinggalah ke bahagian yang ada di Pulau Sebatik. Bermakna hampir the entire part of the eastern coast of Sabah ada orang Bajau Pantai Timur. Cuma di bahagian utara mereka lebih dekat kepada bahasa suku Ubian. Sedangkan di bahagian-bahagian Sempurna, Tambisan dan Kunak, mereka menggunakan bahasa Bajau Sempurna. Di Indonesia ada tempat yang dinamakan Pulau Sanggihi dan Pulau Telaut di Sulawesi Utara. Di sini ramai kita dapati suku Bajau. Begitu juga dengan di Provinsi Kalimantan Utara. Di daerah-daerah Nunukan banyak sekali, ramai, malah lebih ramai daripada jumlah Bajau laut yang ada di Filipina dan Bajau Pantai Timur yang ada di Sabah. Di daerah NTT atau Nusa Tenggara Timur ada sebuah pelabuhan yang bernama Labuan Bajau, dan orangnya bertutur bahasa Bajau. Nah, jadi jika Datuk Seri Shafie Apdal dituduh sebagai orang dari selatan Filipina, saya boleh buktikan melalui bahasa. Bahasa Bajau Pantai Timur Sabah yang berkewarganegaraan Malaysia, pertuturannya agak lembut. Contohnya, kalau Bajau Filipin mengatakan sandi bermakna bukan. Orang Bajau Pantai Timur Sabah mengatakan inggai. Ya, tidak. Bajau Pantai Timur Sabah mengatakan insa. Tetapi Bajau yang berasal dari selatan Filipina mengatakan embal. Itu salah satu contohnya, ya. Jadi dari segi bahasa itu sendiri jelas menunjukkan Datuk Seri Shafie Apdal adalah seorang anak jati Pantai Timur Sabah. Nah, itu hujah yang pertama. Hujah yang kedua, kenapa kita persoalkan tentang susur galur keturunan Datuk Seri Shafie Apdal, sedangkan sebelum Datuk Seri Shafie Apdal ada ramai ketua menteri Sabah yang berketurunan
bukan asli daripada negeri Sabah. Contoh pertama adalah Ketua Menteri yang pertama, Allahyarham Tun Fuad Stephen, atau nama sebelum beliau masuk Islam, Donald Stephen. Beliau berasal dari Australia. Walaupun ibunya berasal dari Penampang, tapi dia berasal dari Australia. Ya, Tun Mustafa Datuk Harun berketurunan Tausug, Suluk daripada Limau-Limauan. Datuk Peter Loh Suyin berasal dari Hong Kong, keluarga sebelah nenek dia. Ya, Datuk Yong Tek Lee. Kemudian Datuk Haris Saleh. Datuk Haris Saleh, seperti kita sedia maklum, Pakistan. Dia berketurunan Pakistan dari keturunan Pir Muhammad. Pir Muhammad adalah seorang pengusaha yang terkenal di Tenom pada satu ketika dulu. Dan daripada salah sila ini muncullah Datuk Sri Musa Aman, Tan Sri Musa Aman. Tan Sri Musa Aman adalah dari keturunan Pir Muhammad, Pakistan, yang membolehkan pada tahun 80-an ramai suku Sakat orang Pakistan dibawa masuk ke Sabah, sehingga menguasai beberapa sektor, terutama sektor peruncitan. Nah, itu tentang perbezaan Ketua Menteri di Sabah yang juga mempunyai susur galur keturunan yang bukan asli dari Sabah. Okey, tentang suku Bajau, secara skeptikal, ya, suku Bajau di pantai timur Sabah sering dicop sebagai orang Filipin. Karena apa? Karena terdapat banyak persamaan. Apatah lagi dari segi kedudukan geografi sempurna, sangat-sangat dekat dengan pulau-pulau selatan Filipina. Persamaan bahasa, ya, persamaan budaya. Dan walaupun mempunyai nama yang sama dengan Bajau Pantai Barat, tapi dari segi pertuturan agak jauh sedikit jika dibandingkan dengan suku-suku yang berada di selatan Filipina. Jadi hanya dikarenakan hal ini, orang Bajau Pantai Timur banyak dinafikan haknya, sehingga dicop sebagai warga asing di setengah bahagian, ya. Dan ini tidak adil. Kenapa banyak atau ramai warga negara Malaysia yang berasal dari pantai timur Sabah lambat mendapatkan kewarganegaraan? Nah, ini kerana pada tahun 1963, sewaktu Suruhanjaya Kobol ditubuhkan untuk menyiasat keinginan rakyat Sabah sama ada mau bergabung dengan Malaysia atau tidak, kebanyakan suara dari sebelah pantai timur Sabah tidak diambil. Karena apa tidak diambil? Karena pihak British sedar bahawa ada kecenderungan orang-orang di pantai timur menyokong almarhum Presiden Soekarno, Presiden Indonesia, kerana pada waktu itu Presiden Soekarno membantah penubuhan Malaysia sekeras-kerasnya, ya. Dan bantahan ini disokong oleh mantan Presiden Filipina, yaitu Presiden Diosdado Macapagal. Jadi untuk memenangkan, menjayakan projek pembentukan Malaysia, mereka tidak mengambil suara orang-orang di pantai timur. Jadi satu lagi adalah kerana kebanyakan orang Bajau Pantai Timur adalah pendukung kuat Tun Mustafa, sedangkan Tun Fuad Stephen, Donald Stephen pada waktu itu menginginkan jawatan Ketua Menteri dan mahukan Tun Mustafa menjawat jawatan tuannya terutama atau gubernur pada waktu itu. Jadi kerana itulah malang yang menimpa, ya, kepada Bajau Pantai Timur. Hak mereka dinafikan sejak awal penubuhan Malaysia, sebelum tertubuhnya Malaysia, yaitu suaranya tidak dikira. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita cop orang Bajau Pantai Timur itu sebagai bukan sebahagian daripada orang Sabah, bermaksud kita resis, ya. Banyak suku-suku di Malaysia ini yang mempunyai susur galur dari luar, ya. Kalau kita anggap orang Dayak atau Iban yang ada di Sarawak itu sama dengan orang Iban atau Dayak yang ada di Indonesia, bermakna kita akan cop mereka pati juga sebagai orang Indonesia, betul atau tidak? Ya. Di Semenanjung banyak orang Jawa. Mantan Perdana Menteri kita sendiri orang Bugis, berketurunan Bugis, bukan orang Bugis, berketurunan Bugis. Terdapat beberapa sultan-sultan Melayu yang berketurunan Bugis, ya. Menteri Besar Selangor rata-rata orang Jawa. Banyak orang bilang soal keturunan ini yang bercampur baur. Tun Mahathir sendiri berketurunan apa? Berketurunan Pakistan atau mungkin yang bukan berasal dari Malaysia. Jadi tuan-tuan, saya memohon satu. Pertama, hentikan persoalkan tentang ras suku Datuk Seri Muhammad Syafiq Apdal. Dia anak jati Sabah. Kerana itulah hatinya bersih memperjuangkan hak-hak rakyat Sabah. Kedua, Bajau Pantai Timur adalah
sebagian daripada suku yang diiktiraf di Malaysia. Jadi hentikan mengecop mereka sebagai warga asing yang berasal dari selatan Filipina. Sekian tuan-tuan dan puan-puan, semoga dengan hal ini kita menghentikan diri kita daripada bersifat resis dan bersifat membanding-bandingkan secara tidak adil. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan lupa subscribe, tekan tombol loceng, like. Jadi orang yang pertama subscribe, saya tidak akan lupa. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim.